Oh, kejap lagi kita menang. Eh, diorang aduh, Armin. Kesial lah ni. Tak salah lah kan. 2-1 Team victorious. Sial lah. Kalau betul? Tak lah, bodoh. Kalau betul? Mana kau tahu? Ah! Lagi-lagi dia tu, kalah. Jangan lah kau tiguri, bodoh. Aku mute kau. Okay, dia buat B, dia hack pun B eh. Buru mana semua orang buru barang. Tak B. Buru siapa keluar? Mission accomplished. Dia hutak. Dia fikir teng teng tereng. Teng lagi ya, lagi sini lagi. Ha? Remove dia ni. Dia biar dia seorang. Tunggu dia. Hey, body last. Headshot. Padan muka eh. Apa tembak? Bak Eri. Masuk dia balik bodoh. Aku nak act. Welcome back. Come back. Mana Shell? Spawn dia bodoh. Pakai spam bangang. Lubang. Ini tembak apa? Lubang. Eri. Gali lubang. Lubang digali. Hari ini tak kena. Hari. Hari mati. Tak dengar full step saya, babi. Dia pula kena belah. No. Bodoh. Paling bom pun tak pandai. Bapak ni. Apa sial mati kill. Mission accomplished. Operation is a go. Bodoh bos. Aku yang kena bangang. Bodoh. Tak ada skor kau juga. Ah. Tajak tolong kau. Team defeated. Tek tek tek. Fiona hijau bodoh. Sarul. Kick Sarul. Sarul. Tereng dah. Kanifex. Hah? Kanifex tu. Baby gila. Baby gila. Padi dua. Yossi. Bukan Udo. Udo lagi. Fuck lah. Acah. Dia acah.